What's up yo. Hari ni kita nak buat part 2 Seafly Fade 2 Plus. Kita nak test special feature dia. Okey, kita dah sampai ke tempat ni. Oh, kita ada landing pad. Kita keluarkan drone kita. Taruh bateri satu. Buka arm dia. Buka gimbal cover dia. Keluarkan remote. Okey. Okey, kita bubuh dia bawah. Ambil kita punya phone dengan controller. Kita onkan dia. Buka controller. Onkan controller. Tunggu dia connecting, okey? Okey, dia dah connecting. Kita on phone. Macam biasa, connect wifi. Buka apps. Okey, start flying. Okey, jom kita fly. Okey, kita buat auto take off. Okey. Okey, kita buat special feature ya. Kita tengok apa yang ada special feature ni, gambar controller ni. Kita tekan gambar controller. Kita buat circle tu. Circle ni orbit. Okey, automatic ambil gambar dia kata. Alright, next. Okey, focus on the target. Bawahkan lagi. Okey, dah fokus on target and then press start. Belakang sikit kot. Okey, belakang sikit. Okey, focus on target and play. Press start. Okey, dia automatic ambil video ya. Ni circle ataupun orbit. Okey, ni orbit dia. Kita tengok apa lagi function dia boleh. Okey, dia ada boomerang. Boomerang ni macam boomerang ni macam ellipse ya. Okey. Next, focus on target. Tinggi sikit, belakang. Okey, dah focus on target. And then press start. Okey, dia ambil gambar boomerang ataupun ellipse.
Ni budak ni yang sibuk nak ikut, lepas tu dia tahu panas lah. Okey, itu dia ellipse Okey, kita dia saving. Okey, kita tekan lagi special feature apa dia boleh buat. Okey, dia buat helix. Helix ni dia buat orbit dan dia akan naik ke atas. So, okey. Next. Jap. Okey. Helix. Next. Focus on target. And then click start. Okey, dia auto ambil video juga. So dia akan buat orbit. Sambil tu dia akan terus ke atas. Banyak pula burung layang-layang. Okey, itu dia helix. Turunkan dia. Okey, apa lagi dia boleh buat special feature dia? Kita tekan butang control. Okey, dia ada drone ni. Kita buat drone ni. Drone ni untuk 50 meter. Next. Focus on target. Kita naikkan gimbal. Okey, naikkan gimbal. And then tekan start. Dia buat auto drone ni ya. Okey, itu dia drone ni. Alright. Okey, apa dia boleh buat lagi? Dia boleh buat roket. Kita buat roket. Roket pun kita buat 50 meter. Okey. Belakang sikit. Next. Focus on target. Okey. Start. Jauh tu ambil video juga ya. Okey, itu dia 50 meter. Belum. Okey, baru 79%, 80. Okey, itu dia 50 meter, dia buat drone ni. Lepas tu dia lepas buat drone ni je, dia akan auto off video ya. Turn off video, auto turn off video.
Okey, kita tekan lagi butang control. Kita tengok apa ada lagi. Okey, kita ada waypoint. Tadi masalahnya waypoint kita tak download map dulu ya. Okey, kita skip tu. Okey, kita tekan butang controller lagi. Okey, kita buat follow me. Okey, kita akan buat GPS mode dengan motorized bicycle. Maknanya drone akan terus ikut kita balik ke rumah, okey? Okey, kita tengok footage GPS mode. Okey, itu aja video untuk kali ini. Jumpa lagi. Bye bye.